kena ikhlas betul. Jadi Tok Bilal dah siapa ni? Haji Tat ke Yusuf? Syekh Yusuf kita. Lorong 3. Lorong 3. Imam dia Ustaz Tarbani suatu. Biar ni silakanlah Ustaz bagi tazkirah dalam 20 minit ke 30 minit gitulah. Lebih kurang tu lah. Dipersilakan. Ustaz naik atas kursi. Naik kursi ya. Tidak tiap-tiap orang naik atas kursi. Dia pun tak nampak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Rasulillah wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin laysa fi dinillahi bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Fa 'alaikum bil jama'ah fa inna yadallahi ma'al jama'ah. ومن شاذ في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala berikan rahmat kepada kita. Allah berikan ampunan kepada kita. Allah nazrah kita. Allah tengok kita dengan keredaannya, dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya. Amin amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah pada malam hari ini sebelum kita mulakan tarawih kita, witir kita akan sedikit mendengarkan daripada beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasihat-nasihat ulama yang ada dalam kitab-kitab mereka. Malam ini insyaAllah saya akan menyampaikan dua perkara berkaitan dengan perkara yang perlu kita perbanyak di dalam bulan Ramadan, dan yang kedua yang perlu kita tinggalkan di dalam bulan Ramadan. Yang diperbanyak saya akan sampaikan satu, dan yang perlu ditinggalkan saya akan sampaikan satu sahaja. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, sebelum saya mulakan daripada penyampaian hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedikit saya akan perkenalkan diri saya. Nama saya Imam Tabarani bin Suwarto. Imam Tabarani bin Suwarto. Asal daripada negeri Bengkulu, Pulau Sumatera, negara Indonesia. Saya mengaji bermula daripada tahun 2004 sehingga tahun 2013 di Ma'had Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Banjari, lebih kurang dalam 10 tahun. Saya pertama sekali menginjakkan kaki di Sungai Petani untuk jadi imam taraweh. Itu Syekh Nuruddin hantar saya dan ada 5 kawan. Itu tahun 2008 kalau tak silap, 2008, 9, 10 dan sampai sekarang masih selalu jadi imam di kawasan Sungai Petani. Setelah selesai 2013 mengaji dengan Syekh Nuruddin, awal 2014 saya mula mengajar di negeri Kedah. Kemudian saya mula masuk di Taman Ria mengajar di Ma'had Tahfiz Al-Muttaqin, bermula daripada tahun 2014 sehingga sekarang. Itu sedikit perkenalan daripada saya. Mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala kekalkan persahabatan kita, perjumpaan kita karena Allah, perpisahan kita karena Allah, sehingga kita akan mendapatkan naungan daripada Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu perkara yang perlu kita perbanyak di dalam bulan Ramadan, terutama mendekati daripada pertengahan bulan Ramadan. Tidak terasa malam ini sudah malam ke-15. Esok sudah mula kunut. Lusa sudah malam nuzulul Quran. Maka patut kita bertanya pada diri kita masing-masing, berapa helai Al-Quran yang sudah kita baca, berapa juzuk Al-Quran yang sudah kita baca. Kalau kita tak baca pun, sekurang-kurangnya kita bertadarus, kita mendengar sahabat kita baca, dah berapa juzuk yang kita baca, yang kita dengar. Karena pada bulan Ramadan inilah bulan di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudarisul Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertadarus Al-Quran bersama malaikat Jibril alaihi salam. Daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan, Rasulullah setiap malam bertadarus dengan malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Dan Al-Quran ini pun 2 kali diturunkan, 2 kali ini pun bertepatan dengan bulan Ramadan. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala turunkan daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah, langit pertama. Ini pada bulan Ramadan, yaitu pada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan ayat Al-Quran daripada juzuk 1 sampai juzuk 30, 114 surah, semua turun pada malam Lailatul Qadar daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah, langit yang pertama. Kemudian setelah itu malaikat Jibril alaihi salatu wasalam menurunkan wahyu yang pertama, ini pun pada bulan Ramadan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu pada malam nuzulul Al-Quran. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang pertikaikan, pasal apa kita peringati malam nuzulul Quran pada 17 Ramadan, bukan pada malam Lailatul Qadar. Dalam ayat Al-Quran disebut kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu bermula daripada 21 ataupun 10 malam terakhir. Bermakna malam 17 itu belum Lailatul Qadar. Maka ulama berselisih pendapat. Maka ulama menyimpulkan supaya tidak bertentangan daripada pendapat yang pertama dengan pendapat yang kedua, sehingga yang pertama berpendapat turun Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu turun daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah. Sedangkan turun pada malam 17 Ramadan itu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada pertikaian dalam dua pendapat tersebut. Maka Allah Subhanahu wa taala, Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, dan sudah semestinya kita kena perbanyak pada bulan Ramadan untuk membaca Al-Quran. Yang pandai membaca Al-Quran, dia akan bersama para malaikat, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Dan sedangkan orang yang tak pandai baca Al-Quran, wa huwa yatata'ta'u, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatata'ta' itu artinya itu mengulang-ulang huruf. Zalikal kitabul itu wa huwa lafalahu ajran, kata Nabi Muhammad SAW, dia akan mendapatkan 2 pahala. Yang pandai baca Al-Quran dapat bersama para malaikat, sedangkan orang yang tak pandai baca Al-Quran tetapi dia tetap membaca, dia belajar juga, dia akan dapat 2 pahala. Yang ketiga, tak pandai baca Al-Quran, kemudian juga tak pandai mengeja lagi, maka sekurang-kurangnya kita baca bahagian ayat-ayat ataupun surah-surah pendek yang kita hafaz. Kita tak hafaz surah An-Naba, amma yatasaalun, tak hafaz. Baca surah Ad-Duha, pagi surah Ad-Duha, tengah hari Ad-Duha, malam Ad-Duha, bukan sekali, bukan. Ad-Duha sampai orang baca 1 jam bertadarus, kita baca Ad-Duha 1 jam.
Ad-Duha tidak hafaz, tak hafaz surah Ad-Duha. Baca qul a'udzu birabbil falaq, baca qul huwallahu ahad. Janji dalam bulan Ramadan kita baca Al-Quran. Jangan dengan alasan tak pandai baca Al-Quran kita tak baca. Tak kira dia baca qul huwallahu ahad ka, Ad-Duha ka, ataupun inna a'tainakal kautsar, tak hafaz semua surah, hanya surah Al-Fatihah yang dia hafaz. Baca surah Al-Fatihah. Satu hurufnya kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillah, siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, Allah akan berikan kepadanya 10 kebaikan. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Maka pada huruf alif, lam dan mim itu sudah ada 30 kebaikan. 30 kebaikan ini pun ulama masih ada yang berpendapat bahwasanya alif, lam, mim yang ada 30 kebaikan itu pada surah Al-Fil, alam taro, ataupun surah An-Nashr yaitu alam nashrah. Itu sama tulisannya alif, lam dan mim. Cuma bacaan dia alam. Alam taro itu tulisannya alif, lam dan mim. Maka alam taro itu sudah 5 huruf. Berbeza dengan alif, lam dan mim pada awal surah Al-Baqarah. Kenapa berbeza kata ulama? Sebab di dalam surah Al-Baqarah ayat yang pertama, alif itu pahalanya 10 kebaikan, sedangkan lam itu 6 harakat. Maka kata ulama di situ ada 60 kebaikan. Lam 60 kebaikan, mim pun 60 kebaikan. Maka dalam satu ayat Al-Baqarah alif lam mim itu paling kurangnya ada 130 kebaikan. Ditambah dengan dengung 2 harakat pada huruf mim menjadi 150 kebaikan. Maka sangat-sangat rugi kalau seandainya kita tidak membaca Al-Quran dengan alasan tak pandai baca Al-Quran, malu nak bertadarus dengan sahabat-sahabat, ataupun tak pandai untuk mengeja Al-Quran. Lepas tu kita duduk diam saja, tengok TV saja, kita akan rugi. Ramadan kita ibadat ataupun kita tidak beribadat, Ramadan akan meninggalkan kita. Ya imma Ramadan akan meninggalkan kita, ataupun kita yang akan meninggalkan Ramadan, dan dua-duanya pasti akan terjadi. Maka Allah Subhanahu wa taala, kata Syekh Nurdin Marbu Al-Banjari, guru saya, kata beliau, bukan kita yang tak nak baca Al-Quran, bukan kita yang tak ada peluang untuk baca Al-Quran, tak ada masa untuk baca Al-Quran, bukan kita yang tak teringin baca Al-Quran. Mungkin Allah tak nak dengar mulut kita membaca Al-Quran. Kata beliau macam tu. Memang kalau bahasa kita orang Malaysia apa? Deep. Sampai ke hati nasihat tu. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala mungkin tak mau dengar bacaan Al-Quran kita. Allah tak mau tengok kita sibuk dengan Al-Quran. Allah tak mau tengok kita berzikir dengan Al-Quran. Allah tak mau tengok kita beribadah. Bermakna Allah tak mau kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bermakna Allah tak bersedia untuk mengampunkan dosa kita, memberi rahmat kepada kita. Na'udzubillah min dzalik. Ini yang pertama. Yang kedua yang akan saya sampaikan pada malam hari ini, yaitu benda ataupun perkara yang jangan dilakukan tetapi banyak dilakukan pada masyarakat kita, baik di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun di negara-negara Muslim terutamanya. Bila datang saja bulan Ramadan, bahkan sebelum datang bulan Ramadan, dah mula bersedia berbagai jenis makanan-makanan, bahan-bahan makanan dan sebagainya. Makanan, ada jenis makanan yang hanya keluar pada bulan Ramadan sahaja. Bulan-bulan lain kita tak jumpa. Bulan Ramadan sahaja yang kita jumpa. Ini sambutan sangat-sangat meriah kepada bulan Ramadan. Tetapi kadang-kadang kita terlupa dengan pelbagai jenis makanan yang ada, membuat nafsu kita, selera kita akan menjadi naik. Kemudian kita nak makan berbagai jenis makanan.
sehingga kita beli ini, beli itu, beli macam-macam kita beli, tetapi kita tak ukur daripada perut kita. Seberapa mampu perut kita akan menampung makanan-makanan yang kita beli, sehingga kita melakukan sifat yang Allah Subhanahu wa taala benci, yaitu sifat membazir. Sifat membazir yang Allah Subhanahu wa taala larang itu bukan hanya perbuatan membazirnya itu sahaja, tetapi sifat membazirnya pun dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berwudu di laut, kalau kita belajar fiqh dulu, ada pembahasan membasuh anggota wudu ini 3 kali, itu sunnah. Basuh sekali tak sunnah, basuh 2 kali tak sunnah, basuh 3 kali sunnah. Kemudian basuh keempat, 5 dan sebagainya menjadi makruh, dan itu dikira sebagai pembaziran. Kata ulama, yang walaupun kita basuh muka di laut, di sungai, air itu tak akan jadi mustakmal. Air laut kalau kita pakai, dia akan patah balik ke laut, dan air itu tak akan menjadi mustakmal. Kita berwudu di sungai, kita basuh 9 kali pun air sungai tak akan menjadi mustakmal. Air sungai masih boleh dipakai, air sungai tak akan kurang, sebab yang kita pakai berwudu dia akan patah balik ke sungai. Kenapa dilarang? Sepatutnya disebut dalam kitab-kitab, kecuali di sungai. Berapa kali pun nak basuh boleh, sepatutnya macam tu. Tapi kata ulama, tak baik di sungai ataupun di laut, basuhan hanya setakat 3 kali sahaja. Lebih daripada 3 kali tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tak boleh? Karena di situ ada sifat membazir. Walaupun airnya tidak membazir, tetapi yang Allah Subhanahu wa taala peringatkan adalah sifat membazirnya. Sehingga apabila sifat membazir tadi sudah kita elakkan daripada diri kita, maka kelakuan-kelakuan membazir, perbuatan-perbuatan membazir akan mudah untuk kita tinggalkan. Maka Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang kita beli berbagai jenis kuih muih, bukan hanya setakat 2, 3 sampai 5, 6 jenis kuih kita beli. Nak beli satu jenis satu malu, sekurang-kurangnya satu jenis kita beli 3 ataupun beli 2. Nanti makan satu rasa cukup, yang ini dah tak termakan dah. Dan sekali kita buang. Belum kita buang. Tak apa, kita makan nanti, makan sahur. Simpan dalam peti sejuk makan sahur. Makan sahur, sahur ni tak selera lah. Makan sikit, minum, sudah. Kuih tak dimakan sampai esok, lah sekali masuk ke tong sampah juga. Itu namanya membazir. Berapa membazir yang kita lakukan daripada kuih-kuih yang kita beli setiap hari? Kalau kita kira, jangankan kuih yang harga dia 50 sen, kalau kita kira Allah Subhanahu wa taala, kita kira sebiji nasi, kalau Rasulullah SAW makan, Rasulullah SAW akan bersihkan talam Rasulullah SAW. Bahkan kalau ada kuah-kuah yang ada di jari-jari Rasulullah SAW, beliau akan kucup, akan jilat tangan beliau sampai merah. Padahal yang Rasulullah SAW makan mungkin hanya kurma, roti ataupun bubur gandum, itu sahaja. Bukan macam kita, kari, gulai, kuah dia memang penuh kat tangan kita tak akan kucup. Tapi Rasulullah SAW yang tangan beliau kering bekas makan kurma ataupun roti, beliau akan kucup sampai tangan beliau merah. Kalau ada makanan yang terjatuh, beliau akan ambil, beliau akan bersihkan, kemudian beliau akan makan. Ini Rasulullah SAW ajar kepada umat Rasulullah SAW. Kita Allah Subhanahu wa taala, saya cerita ini supaya kita lebih membuka kefahaman kita. Kalau orang Malaysia sekarang lebih kurang jumlah dia ada 34 juta lebih kurang. Muslimnya lebih daripada 20 juta. 20 juta lebih orang Islam di Malaysia. Maka 20 orang Islam ketika berbuka puasa, 20 juta orang Islam di Malaysia ketika berbuka puasa, dia membuang 1 biji nasi sahaja. Contoh 1 biji nasi, bukan 1 kari pam, bukan 1 kuih, 1 biji nasi. Maka 20 juta tadi itu akan ada 20 juta biji nasi. Satu orang buang 1 biji nasi.
Satu biji nasi itu dihimpun 20 juta menjadi 20 juta biji nasi. Dan kalau kita tengok ataupun siapa-siapa yang pernah kira, 1 kilo beras itu lebih kurang ada 5.000 biji beras. 5.000 biji beras. Saya pun tak pernah kira, tapi menurut kajian 5.000 biji beras itu lebih kurang 1 kilo beras. Maka 20 juta biji nasi itu ya, kalau dibahagi 5.000 biji 1 kilo per kilo itu ada 4.000 kilo. 4.000 kilo. Bermakna sekali makan yang terbuang daripada 1 biji nasi ada 4 tan beras yang kita buang. Baru kita nampak besar. Itu baru sebiji nasi. Kalau 4 tan ataupun 4.000 kilo, 1 kilo 3 ringgit, bermakna sudah ada 12.000 yang kita buang daripada 1 biji nasi tadi. Kalau kita kalikan 30 hari, sudah berapa? Wallah. Ini baru daripada 1 biji nasi. Yang kadang-kadang di pinggan kita bukan hanya 1 biji nasi. Kadang-kadang masih ada 1 suap, ada 2 suap, kentang masih ada 3 potong lagi, carrot ada 3 potong lagi. Kita ambil sendiri, bukan orang ambilkan untuk kita. Kita ambil sendiri, lauk kita ambil sendiri, nasi kita ambil sendiri, kuah ambil sendiri. Sepatutnya kita ambil agak-agak yang boleh kita makan. Tak, karena apa tadi? Karena kita terlampau nafsu, kita terlampau teringin selera, ambil banyak-banyak. Last sekali kita akan buang. Maka Allah Subhanahu wa taala, ini baru sebiji nasi, belum karipap. Belum, tak tahu nama-nama kuih, saya tahu karipap saja. Karipap. Jenis popia saya tahu, belum popia, belum karipap, karipap lagi. Pisang goreng saya tak pernah jumpa lagi. Buka puasa ada pisang goreng. Cucuk kadang-kadang ada. Berapa yang kita buang? 1 biji karipap 50 sen. Berapa setiap hari yang terbuang daripada kuih muih kita? Maka Allah Subhanahu wa taala, kita mula daripada diri kita. Kita mula daripada keluarga kita, hindarkan daripada sifat membazir. Karena sifat membazir adalah sifat yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifat yang lain ditantumkan di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala samakan dengan saudara syaitan, itu hanya sifat membazir. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 27, Allah berfirman, innal mubadzirina kanu ikhwanash syayatin. Sesungguhnya pembaziran, sifat membazir itu adalah saudara-saudara syaitan. Allah tak cakap dia sahabat syaitan, dia kawan syaitan, dia teman karib syaitan, tak. Allah cakap terus dia saudara syaitan. Maka Allah Subhanahu wa taala, tak kira dia sedikit ataupun banyak, kalau kita boleh elakkan daripada sifat membazir, kita elakkan. Mudah-mudahan Ramadan kita akan penuh dengan keberkatan. Beberapa hari yang lepas saya berbuka puasa dengan yayasan amal di hotel di Hotel Jerai. Diceritakan di Hotel Jerai, diceritakan Haji Zul Baharum, beliau menceritakan ada di Palestina ataupun bahkan di belah-belah Afrika yang kadang-kadang untuk berbuka puasa di meja-meja mereka hanya ada air kosong sahaja. Ada air kosong, tak ada makanan langsung. Sedangkan kita macam-macam makanan kita ada. Sekurang-kurangnya kita tak mampu bantu mereka, jangan sampai kita melakukan sifat membazir. Sebab ayat selanjutan daripada innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin, inna syaitana kana lirabbih kafura. Sesungguhnya syaitan itu kepada Tuhannya sangat-sangat ingkar. Kalau kita tengok tafsir Ibnu Katsir, disebutkan ingkarnya syaitan itu adalah karena dia ataupun syaitan tersebut ingkar kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala, kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dia Allah angkat menjadi makhluk yang mulia di dalam syurga, tetapi dia ingkar dengan nikmat-nikmat tersebut. Ketika Allah perintahkan untuk sujud kepada Nabi Adam tak mau, itu ingkar kepada nikmat Allah. Maka jangan sampai Allah Subhanahu wa taala golongkan kita termasuk
makhluk Allah yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dua perkara tadi boleh kita ambil pelajaran daripada bulan Ramadan ini, dan mudah-mudahan ada baki beberapa belas hari di bulan Ramadan kita boleh mengamalkan sama-sama. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.